1, 2, 3. Hai korang, welcome back to my channel. Kali ni aku akan react lagu iklan Pepsi tau. Kat Korea ada lagu iklan Pepsi. Okay, penyanyi dia ialah Aizwan, SOYOU dengan PH1, rappers. So, jom react sekarang. Okay, jom start. Wen Yong Wei, Jang Wen Yong, kalau korang nak tahu, dia umur dia 17 tahun ni. Tahun 2021 ni dia 17 tahun. Korang rasa? Korang bayangkan kan, dekat Korea diorang nak promosikan Pepsi, diorang buat lagu tau. Kat Malaysia tak nak buat. Walaupun kau tengok kan, macam lawak tau. Tapi kan, tu cara diorang promosikan Pepsi supaya laku tau. Korang kat Malaysia tak nak buat. So tu je reaction aku untuk hari ni. So thank you, see you soon.